Alright, terima kasih Michael kerana mengingatkan saya untuk rekod. Bagus. Ya. Hari ini kita akan bincang tentang memimpin semacam seorang gembala. Ya. Kita dah bincang tentang memimpin macam seorang apa? Gembala. Bukan, nombor 5. 5 tu memimpin seorang hamba. Ingat tak? Ya, hamba. Apakah cara-cara mereka memimpin sebagai ataupun semacam seorang hamba, ya, jamita. Ingat tak? Cuci kaki. Ya. Saya pun ada jelaskan bahawa tentang bapa mertua saya. Anyway, bapa mertua saya meninggal hari itu, hari Rabu meninggal. Bukan, Selasa. Ya. Selasa dia meninggal. Rabu. Rabu satu hari bulan kan? Ya. Satu hari bulan dia meninggal. Ya. Dan ya, okeylah. Betul, tidak ada kelas. Banyak hal kena saya uruskan pada hari itu. Ya. Memimpin semacam seorang gembala. Ya. Mungkinlah Yesus satu-satunya gembala yang boleh kita contohi. Ya, untuk memimpin. Alkitab mengatakan bahawa gembalakanlah kawanan domba Allah yang ada padamu. 1 Petrus 5:2. Ya. Memang kita semua faham bahawa seorang gembala dialah menjaga domba-domba. Yohanes 10, ya, Yohanes 10 mengatakan begitu terang tentang seorang gembala. Ya, boleh kamu semua, okey, dalam kamu semua baca Yohanes 10. Tak sama versi. Tak sama versi. Tak sama version. Tak sama version Tak apa kan? Baca sendiri. Baca. Ya, baca sendiri. Korban. Wow, okey. Bagus. Korban lagi? Gembala yang baik. Ya, macam kena Domba yang mendengar suaranya. Domba-domba mendengar suara dia. Domba-domba mengenali suara gembala dia, bukan gembala lain. Ya. Lagi? Gembala dia mengenal domba-dombanya. Mengenali domba-dombanya. Ya. Lagi? Jika dia keluar, dia berjalan di depan domba. Gembala berjalan di depan domba, ya. Terus lagi? Dia menjaga pintu. Menjaga pintu. Yang jaga pintu mengenal suara gembala. Maka Domba mengenal suara gembala. Mengenal suara, ya, Garrison. Suara. Domba-domba ada nama kan? Domba-domba punya nama, dia bagi domba-domba. Ya, ada nama juga. Tak tahu nama lah. A, B, C, D mungkin. Ya. Ayam. Dia tidak lari apabila melihat serigala. Ya. Mempertahankan. Memperdulikan. Gembala tidak akan meninggalkan domba-dombanya. Tidak akan meninggalkan domba-dombanya. Masih ingat tak Yesus mengatakan bahawa saya akan meninggalkan 99 dan mencari satu domba yang hilangkan. Ya. Sebenarnya
pada masa dulu gembala hanya menjaga 100 domba. Ya. Oh ya, okey. Boleh tulis. Pastor boleh tulis. Tulis apa? ABC ya? Baru belajar ABC kah? Saya baru belajar. Kalau salah, maafkan, ya. Sebenarnya dulu gembala-gembala, tiap-tiap gembala mereka hanya menjaga 100 domba. Dan ada banyak gembala. Ya. Mereka ada ketua gembala. Ya, ada ketua gembala. Ada dia punya Macam bos lah. Dan bos ini dia menjaga ribu-ribu domba. Banyak domba. Saya pernah pergi Israel. Sebenarnya ya, hitam bukan secara hitam, kotor. Memang kotor. sepatutnya dia putih kan? Putih itu kerana kita sudah cat, bukan cat lah. Dah bersihkan, bukan cuci, shave, mencukur bulu mereka. Lepas tu kita cucilah, pakai. Wah, cantik ya. Itulah. Kalau tidak kotor, memang kotor. Okey, Gocu katakan tak jelas okey. Saya mengatakan bahawa ialah memang tak nampak. Tiap-tiap gembala pada masa dulu mereka hanya menjaga 100 domba. Tiap-tiap gembala 100. Ya, dan dulu ada banyak gembala. Bagus lah pastor 100. Bagus. Betul lah. Oleh itu ada banyak gembala dan ada ketua gembala. Wah, banyak besar 100. Yalah. Lalu kecil. Kalau mata kabur besar sikit. Ada ketua gembala. Senior pastor maksudnya. Dan saya apabila saya pergi Israel, baru saya faham sebenarnya apabila Daud katakan di Mazmur 23, mereka duduk di rumput hijau ke apa, bukan banyak rumput hijau, tak macam kita sini. Sini memang hijau-hijau. Di sana bukan hijau-hijau, bukan banyak. Kuning-kuning sikit. Mungkin masa itu kita pergi masa musim luruh. Sejuk lah, mungkin lah. Tapi saya pun tanya mereka, kalau musim panas, kemarau, rumput hijau dah. Mungkinlah dia. Dia hijau, bukannya terlalu hijau. Rumput kita sini hijau punya hijau. Mereka oleh itu berlainan. Kena pergi sana baru tahu. Kau nampak? Doa lah. Mungkin saya boleh tolong kalau boleh kumpulan bahasa Malaysia. Boleh pergi Israel Okay, belum pernah lah, saya pun tak pernah dengar. Orang lah. BM Group belum lah. Ya, kenapa tidak? Saya ada jalan, mungkin boleh ada diskaun semua. Diskaun 10%, 15, lebih pun 15%. Jangan pergi 12 hari lah. Ada yang mereka pergi Mesir. Jangan pergi Mesir lah, hanya pergi Israel.
Untuk apa tu, dapat pengalaman. Lain kali nak pergi lagi, okeylah pergi Israel. Dan lagi satu negara boleh pergi ialah Turki. Israel, Mesir, Turki. Turki gereja di Revelation Wahyu 7 gereja pergi semua. Saya pernah pergi sana. Besar. Tempat tu besar memang. Mungkin satu BC temple. Satu gereja. Gereja. Temple dulu ada Zeus semua temple. Wah. Saya tak larat lah jalan aku. Dengan nama saya kata boleh saya tunggu di bas ke? Bukan, boleh saya tunggu sini ya. Kamu tak boleh tunggu sini ataupun ikut bas. Kerana di sini turun, bas akan pergi sana. Macam sini pergi Raju. Ya. Semua orang kena jalan. Jalan. Raju. Bas dekat sana. Angkut ke tempat lain. Wah, jauh. Bukan jalan terus. Belok sini, belok sana. Banyak tempat. 3 tempat. 3. Israel, Turki dan juga Mesir. Alright. Itu lain cerita lah. Okey. Apakah prinsip-prinsip seorang gembala? Yesus mengatakan diri dia sebagai gembala yang baik. Ya, dan kita sudah lihat di Yohanes bab 10 mengatakan tentang Yesus sebagai gembala yang baik. Ya. Nombor 1, apakah prinsip-prinsipnya? Nombor 1 ialah satu lipatan, 1-4 kan? Kelompok sorry. Bukan lipatan lah, kelompok ya. Boleh ya? Lipatan boleh ke tak boleh? Apa tu? Flock fold, satu kelompok. FOLD. Lipat lah dia kata fold, tapi dia kelompok kumpulan lah. Melipat. Satu kali lipat. Satu kali lipat. Lipat sama dia. Ya. Roti lipat. Satu kelompok, satu ketua. Ya. Saya adalah pintu. Tadi Kocu ada katakan. Ada pintu oleh saya. Jika ada orang yang masuk, dia akan diselamatkan dan akan masuk dan keluar dan cari padang rumput. Ya, ingatlah tiap-tiap gembala dan kelompok dia mempunyai tempat teduh. Ya, safe place, tempat yang selamat. Mereka tidak akan ke tempat lain. Itu tempat mereka. Kelompok alright, kelompok bukan lipatan Kelompok Tuhan tidak eksklusif. Pintu terbuka untuk semua domba-Nya dan domba-domba lain yang saya miliki yang bukan dari lipatan lah dia kata di kitab. Ya, kelompok ini mereka juga harus saya bawa dan mereka akan mendengar suara saya dan akan ada satu kelompok dan satu gembala. Dengar dia panggil nama saya. Dengar dia panggil namamu. Lagi ya? Ya. Dengar dia panggil nama saya. Wah. Juga dia panggil namamu. Ya. Oh, girangnya ya enggak? Alright ingat Alright, satu kelompok, satu ketua mesti ikut. Tadi ada siapa yang mengatakan bahawa gembala itu akan berjalan dulu. Domba-domba ikut. Ya, oleh itu kita sebagai pemimpin kita berjalan dulu. Ataupun ketua mati dulu. Bukan panggil orang
serang dia duduk. Tak, tapi dia marah dulu. Ya, marah dulu. Dia marah, ya. Tadi Yohanes 10 juga ada mengatakan bahawa dia menggadaikan nyawa dia. Kan? Sebagai pemimpin, ya, janganlah. Kalau ada polis datang, ya, tak boleh ya. Bukan mulut lah. Goyang. Betul? Ya, bukan jarak kan? Tapi takut polis saja, SOP. Tapi saya boleh katakanlah kerana jarak jauh, 3 meter. 3 meter. Kalau dia okey ini. Apalah. Boleh. Ya. Kalau menteri bersidang ni buka. Yalah, menteri okey, saya bukan menteri. PM mereka apa tu? Peluk okey. Untuk orang yang bercakap, okey. Bercakap mungkin boleh lah. Okey, ingat satu kelompok, okey? Siapa ada soalan? No problem? Okey, nombor 2 ialah domba diberi oleh Allah. Bapa saya yang memberi saya domba saya lebih besar dari semua. It's bigger. Oleh itu kamu semua sebagai gembala, ya, sebagai pemimpin di gereja, jemaat semua diberi oleh Tuhan untuk kita jaga. Dia semacam Remy, ini jam tangan saya bernilai RM2,000. Oh iyo. Remy simpan dulu. Minggu depan datang Rolex ya. 25,000. Simpan dulu. Lain minggu saya balik, saya akan ambil balik. Janganlah, you nak ambil, you taruh bank lah, jangan bagi saya kan. Jadi hilang macam mana? Kan? Sama juga. Tuhan katakan, Remy, ini jemaat-jemaat, ini domba-domba saya yang diberi pada tangan kamu. Jaga mereka. Jadi pastor kan? Pastor gereja, GTPJ. Lagi siapa pastor sini? Pastor Julian dia, pastor lagi siapa? Michael juga pastor. Lagi siapa? Ganesan juga. Yang lain penguasa. Ya. Tapi kita semua sini, tiap-tiap orang di sini menjadi pemimpin kan? Ya. Tiap-tiap orang di bawah kita memang orang-orang bawahan kita diberi oleh Tuhan. Inggeris kata mereka precious. Apa tu precious? Berharga. Ya, berharga, bernilai. Bernilai. Kita harus jaga mereka. Ada domba yang tidak ikut. Tetapi kamu tidak percaya kerana kamu bukan dari domba-dombaku. Kalau kamu di gereja cukup lama, pernah ada domba-domba ataupun jemaat-jemaat yang keluar dari gereja? Ada? Dan sekarang mereka dah kuranglah datang gereja. Mereka lebih masuk duniawi. Right? Kerana ada kalanya dunia luar lebih lebih attract lebih menggoda kan, menarik ya, mari semua ya. Cobaan ya. Cobaan ya. Ada kalanya bukan senang.
sekarang saya membuat kebahan-kebahan saya di buku Efesus, ya, bab 5, ya, tentang pelacak kecelakaan semua. Memang bukan senang. Tarikan dunia bukan senang. Ada kalanya pastor juga jatuh. Alright, oleh itu kita kena berhati-hati. Alright. Nombor 4, gembala tahu domba-dombanya. Aku adalah gembala yang baik dan mengenal domba-dombaku dan dikenal denganku. Yohanes 10:14. Tahu? Bagi kita domba-domba lah. Domba 1 dan domba 2 sama juga kan? Di sini siapa bela anjing, kucing juga ada bela? Kucing. Kalau ada 2 Kucing kucing, ada 5 ekor. 5 ekor je. 5 ekor. Ayyo. Saya kucing. 5 saja. Tapi tetap kucing berlainan kan? Lain. Lain. Lain-lain. Nama dia pun ada. Nama lain, kelakuan lain, semua. Domba samalah. Domba sama. Banyak ragam. Sama. Tiap-tiap memang berlainan. Manusia sama. Dulu suami adik saya, dia pergi Afrika. Dia hilang kamera dia. Dia pun lapor polis lah. Lapor polis. Polis pun tanya dia, macam mana rupa dia? Macam mana rupa dia? Semua sama juga. Pertama kali dia pergi Afrika, ya, dia katakan muka semua sama juga. Macam mana saya tahu? Dia pun gelap, you know. Di sini sama juga. Dia macam orang, saya tak pasti. Macam, kata orang asli ya. Orang asli kan? Kanisen juga kan? Ataupun di Sarawak semua. Berlainan. Orang Murut berlainan dari orang Iban berlainan daripada Kadazan berlainan daripada sini juga. Semai berlainan dari Batik berlainan dengan Senoi kan. Semua berlainan. Tapi bagi orang lain ke asli lah, sama juga. Mana berlainan? Kerana kita kenali, kita tahu. Kita di sini. Sekarang saya ada masuk di satu perkampungan orang asli. Saya kenal lah. Oh, itu Batik. Kalau saya nampak mereka, you bukan orang Batik kan? Bukan. Dari mana? Oh, Semai. Sudah boleh kenal. Sikit. Ya. Kalau saya pergi Sarawak, ini. Ini, Murut. Ini Bajau. Ini. Cina juga. Cina juga ada kalanya ada muka tak sama. Orang Hokkien, Hakka, ada sikit-sikit berlainan. Satu kali saya tengok dia ni macam Hokkien lah. Saya pun cakap Hokkien lah. Anak saya tanya, kenapa Papa tahu dia cakap Hokkien? Tahu? Mungkin gerak-geri dia, rupa dia sedikit. Ada kalanya saya teka sajalah. Oleh itu macam gembala juga, kerana dia kenali domba-domba dia pun tahu cara-cara mereka dan apa mereka suka dan tak suka. Alright? Oleh itu sebagai pemimpin gembala, kita pun harus tahu ya, gaya-gaya domba-domba dalam gereja. Ya. Alright? Domba juga tahu gembala. Kamu panggil mereka domba-dombaku, mendengar suaraku, dan aku mengenal mereka dan mereka mengikuti saya. Mereka kenali. Kalau ada gembala lain yang panggil mereka, mari masuk pintu ini, mereka tak akan pergi. Sama juga lah. Remy, kamu ada kucing kan? Kalau saya pergi panggil kucing tu, mereka tak akan. Kan? Tahu, ini bukan tuan punya saya. Bukan. Anjing gigit.
Mereka mendengar dan mengikuti kerana mereka tahu dan percaya kepadanya. Remy ada kucing. Kalau Remy nak pukul mereka, mari kucing. Kucing datang. Piak-piak pukul. Lain kali ya, mari kucing. Lagi mari, sorry lah, jangan lah. Tak tahu. Macam anjing saya, masa dia kecil lah. Gigit kasut baru lah. Anak saya beli kasut esok, alamak, kaki lah beli. Kasut boleh buang lah. Kami pun pukul dia. Pukul, ada-kala guna rotan, pukul dia, pukul mulut, pukul kaki. Supaya dia tahu bahawa dia tak boleh gigit. Oleh itu, tiap-tiap kali saya ambil rotan, dia tahu. Alamak, kena dia tahu. Dia pun sorok, dia pun masuk bawa kerusi semua. Ya, kalau saya tak ambil rotan, saya guna tangan, dia datang. Saya macam pukulnya, macam ni ya. Dia datang jilat-jilat. Kalau sampai ni, habis. Dia tahu. Gerak-geri, dia pun tahu. Oleh itu, domba-domba pun tahu. Oleh sebab itu, kita sebagai pemimpin dan gembala, kita juga mesti mempunyai cara-cara kita untuk mengasihi domba-domba, terutamanya domba-domba ini diberi oleh Tuhan. Okey? Setakat ni ada apa-apa soalan? Ada? Alright. Domba dan gembala mengeratkan hubungan kasih dan kepercayaan. Supaya mereka percaya pada kita. Terutamanya kita sebagai pastor. Tiap-tiap khutbahan. Bukan sekadar kita khutbah, tapi kita juga we live out, kita juga hidup menjadi teladan. Ataupun kita katakan kita semua mesti kasihi, tapi kamu tak nampak kasih. Kita semua mesti mengasihi Malaysia kerana kita semua anak Malaysia. Belakang Malaysia tak guna, biar Malaysia lagi elok. Saya di Amerika semua. Tengok di sini pastor panggil kita kasihi Malaysia. Belakang pastor mengutuk Malaysia. Mereka tak akan percaya pada kita. Alright? Kita harus hidup apa yang kita katakan. Jadilah pengikut saya sama seperti saya juga pengikut Kristus. Paulus memberitahu umat-umat di Korintus untuk mengikut menjadi seorang gembala yang baik. Alright? Nombor 6, gembala care. Gembala peduli pada domba. The shepherd cares for the sheep. Menjaga. Mazmur mengatakan dia memulihkan jiwa ke. He restore my soul. He restored my soul. Jiwaku. Jiwaku. Kamu semua, walaupun di Zoom ataupun di sini petik dengar sini elok-elok. Gereja kamu semua ada kalanya seperti hospital. Kamu semua seperti doktor dan jururawat. Kenapa? Jemaat-jemaat ataupun domba-domba datang gereja, ramai yang sakit. Sakit jiwa, sakit hati. Satu kali saya pergi klinik. Sakit kan? Sakit jiwa. Jiwaku, sakit jiwa. Saya pergi klinik. Jumpa doktor. Okey. Jururawat tanya saya, sakit apa? Saya cakap lah, sakit hati. Sakit hati itu tak ada ubat. Balik. Tak ada ubat. Ingat, tiap-tiap jemaat, tiap-tiap domba datang gereja, mereka ada luka. They hurt. Maupun di rumah,
maupun di tempat kerja, di halaman, semua mereka sakit juga. Ada kalanya sakit di mana-mana, sakit hati juga. Ya. Oleh itu, kebahan kita dan perkongsian kita, ya, harus untuk memulihkan jiwa mereka, benar. How to help them emosi mereka, memberikan sesuatu kepada mereka, ya, supaya mereka boleh membawa balik, bring something back. Ingat, janganlah selalu kutuk mereka. Tak guna biar jemaat, tiap-tiap kali datang lewat. Kenapa datang lewat? Anak dia sakit. Ada kalanya kita tak faham. Ya. Tak guna, minggu dulu tak datang, hari ini baru datang. Jangan. Tapi beri galakan kepada mereka. Mereka memerlukan. Terutamanya sekarang, orang kurang mendapat galakan di luar dunia. Tak ada. Kan? Kurang kan? Rejection. Encouragement kurang. Rejection, frustration, semua memang kurang. Right? So, jadilah tempat, biarkan gereja menjadi tempat untuk memberi galakan, memberi kesembuhan, bring healing. Ya, alright, rawat, ya. Tuhan adalah gembalaku, aku tidak akan kekurangan. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ya. Dia membuatku terbaring di padang rumput hijau. Tengok dia, rumput hijau. Dia membawaku ke tepi air yang tenang. Let me the green pasture, lead me by the still water. Ya. Tuhan tidak memberi kita roh ketakutan, ya, tapi kekuatan, kasih dan pikiran yang sihat. The Lord given us the spirit of fear, but of power, love, and sound mind. Soalan? Ada? Okey. Kembali peduli. Alright, peduli. Ya, teruskan. Dia bebas dari ancaman dengan domba lain. Aduh, kalau dia, jangan ikut mereka, jangan ingat domba-domba mereka tak lawan juga. Ya, mereka itu bergaduh tentang rumput. Rumput pun nak gaduh. Macam mana mereka bergaduh? Tak tahu. Gigit tu. Langgar lah. Langgar. Tanduk ada. Ada kala tanduk, ya. Yang tanduk tak panjang lah, kecil, begitu keras ini. Dia akan longgar. Ya. Dan apa tu? Saya pernah dengar domba bergaduh. YouTube. Domba memang kurang bergaduh kerana memang bukan lemah lembut. Mereka betul, tanda mereka memang tak ada perasaan, tak ada apalah, biar Kurang agresif. Kurang agresif. Mungkin lah. Dia tidak agresif domba. Dia tidak agresif. Dia lemah lembut. Macam kucing Michael Kocu apa tu? Iya ke? Kurang lah. Dia kurang dah. Tapi Macam kucing Michael. aduh. Apa tu? Macam kucing, bukan. Kucing boleh lompat tinggi. Kucing memang apa tu, fierce apa tu fierce, garang. Saya pernah pergi rumah kawan, dia ada kucing. Dia nampak saya lompat atas. Ya, dia Cakar orang. Dia tidak hormat Tuhan. Tak. Kucing dan anjing, ada satu misteri, dog and cat. Kucing dan anjing memang berbeza. Anjing kata, wah, orang ini
bagi makan pada saya, wah, dia macam Tuhan. Kucing kata, wah, orang ini beri makan pada saya macam Tuhan. Kebalik. Betul lah. Kucing kalau tak beri makan 3 hari kucing lari. Ya, anjing taat pada tuan ni. Kucing lepas makan Dia lari tak tahu mana, hilang. Bila mau makan Baru balik. Tak guna dia kucing. Ya betul. Kucing saya lah, 3 hari lapar baru balik. Kucing ya. Okey. Iyalah. Ada, ya. Dia menolak Mazmur 23:5 katakan bahawa ia mengurapi kepalanya dengan minyak. Ini semacam healing, penyembuhan. Ya, ia bebas dari perosak. Dan pada masa dulu mereka kurang ada ubat. Mana ada Panadol, mana ada ubat. Mereka guna minyak zaitun, olive oil. Ya, banyak kali mereka guna minyak zaitun untuk sebagai untuk merawat luka. Madu kuranglah sebab madu kena ada gula. Ada kalanya madu dengan gula dia akan rosak. Gula juga ada semut dan juga dia akan dia attract. Dia akan menarik perhatian semut, fly serangga, lalat, ya semualah. Mungkinlah dia tak payah. Dan juga gula juga akan sebenarnya gula tak ada apa-apa khasiat kecuali sedap. Tak ada khasiat. Tak banyak khasiat. Mungkin beri tenaga. Glukos ya. Kita perlukan glukos, tapi di Malaysia kan. Alright, kita ada banyak makanan yang boleh dihadam menjadi glukos. Nasi. Ya. Ya, dan gula ia sesuatu sebatian dia sebatian menjadi glukos susah. Oleh itu ramai orang gemuk kerana teh tarik. Memang teh tarik. Kalau nak kuruskan badan satu cara off, totally off. Gula-gula, teh tarik, kopi, out. Susu, Chinese tea. Kawan saya dia fit macam saya, bukan saya lah, dia fit dia. Dia minum Chinese tea tanpa gula ataupun minum air. Green tea bagus juga, green tea. Tapi saya tak suka green tea lah. Green tea macam bukan, rasa hijau-hijau lah. Macam tak masak lagi. Kalau kamu suka green tea, go ahead. Itu pun bagus juga. Chinese tea. Kalau nak betul-betul macam John ke Faluji masih muda, okey. Tengok sampai umur 30-35 kenapa? Kerana teh tarik. Teh tarik. Yang ini juga saya minum kerana kurus lah. Boleh lah. Jarang-jarang, bukan selalu lah. Jangan selalu. Sekali-sekala. 2 minggu sekali
3 minggu sekali. Ya. Sekarang pun nasi kurang. Ya, nasi kurang. Out. Oleh itu minyak zaitun ya untuk ubat. Alright. Madu hanya elok kalau makan oral, bukan untuk makan ya. Madu bagus. Untuk makanan, bukan Untuk hadam itu penghadaman lagi elok, bagus. untuk batuk. Bebas dari kelaparan dan kehausan. Alright. Jika ada orang yang haus, biarkan dia datang kepadaku dan minum. Anyone is thirsty, come to me and drink. Alright. Okay. 7. Gembala mendisiplin domba-dombanya. Hantam sama dia. Ya. Tongkat gembala. Dia membawaku ke jalan kebenaran. Demi namanya. Tongkat dan gadanya. Nampak tak? Nampak tak gambar di sini? Dia sudah katakan. Ya. Dia menggendong, memikul. Pikul. Sebenarnya gambar ini ada cerita. Gembala ini memikul dombanya kerana gembala mematahkan kaki domba ini. Kerana domba ini berkeliaran. Mungkin Ya, dia tak ikut arahan semua. ikut. Ya. Ada kalanya bukan selalu, right? Ada kalanya kita mengalami ya kesusahan semua kerana nombor satu mungkin saja Tuhan melindungi kita. Mungkin. Ya, macam MCO, susah. Mungkin Tuhan melindungi kita. Nombor dua, mungkin Tuhan mengajar kita sesuatu. Ingat, tiap-tiap kali kalau Tuhan memberikan, ia memang untuk kebaikan pada kita, bukan mengancami kita. Yeremia 29:11 kan. Tuhan ada rancangan untuk kita semua, bukan untuk mengancam kita, tetapi untuk memberkati kita. Selalu mesti ingat. Not to harm us, but to bless us. Janganlah sekali, kenapa macam Tuhan, kenapa? Ya. Kenapa tak ada makan malam? Ada tempat di dunia makanan pun tak ada. Saya pernah ke satu tempat di Thailand. Refugee camp. Camp pelarian. Saya mengajar di sana, camp pelarian, dan saya tak tahu mereka tak makan tengah hari. Tak makan tengah hari. Tak ada makanan. Kelas saya pagi sampai petang. Break untuk makan tengah hari. Saya dan isteri saya, dua orang kami makan. Kenapa tempat besar tak ada orang, 2 orang aja. Mana mereka? Saya pun tanya, mana semua orang? Oh, kami balik tempat tidur. Kamu semua tak makan? Tak makan. Sampai malam. Malam makan pukul 6. Tengah hari tak makan. Makan 2 hari, 2 kali. Pagi sarapan mereka makan nasi lah. Kenapa makan nasi? Supaya cukup kenyang. Cukup untuk tengah hari. Ya. Saya dengar pun hari keesokan saya makan tengah hari, saya pun saya makan, ingatkan mereka, alamak. Makan kurang sikit. Ada kalau kita komplain. Sikit tak elok kita komplain.
Ya. Malahan ia tak sedap. Malahan kita tak tahu ada tempat lain orang lebih lebih teruk dari kita. Ya. Alright? Tengok di sini Tuhan memang mengajar. Ya. Alright. Gembala membantu domba yang tumbang. Domba yang tumbang adalah domba yang terguling dan tidak dapat berdiri sendiri. Itu memang domba-domba. Mereka terbalik macam apa tu? Macam kura-kura. Ya, mereka tak ada bangun. Tak boleh bangun. Dan gembala kena ambil ke mereka. Ya. Betul. Mereka menetap dengan mudah dalam inilah satu misalan, ya. Banyak kali jemaat-jemaat lah. Mereka terlalu bermaterial. Terlalu. Kalau goyang sikit, cubaan sikit dari Tuhan, mereka tumbang. Mengeluh, alamak, kenapa begini, alamak, komplain. Tapi mereka lupa sebenarnya mereka banyak telah diberkati. Mereka lupa. Alright? Kenapa domba-domba itu mereka terbalik, tak tahu macam mana kembali, kerana terlalu banyak kapas lah. Ya, kapas. Gemuk, tak tahu. Selalu penting. Ya, kena cukup. Dan cukup sampai botak. Ya, memang. Memang. Dulu dia terbaca apa? Tengok, banyak kali kita. Dan prinsip-prinsip yang lain ialah gembala membantu domba yang tumbang. Ya, tumbang, jatuh. Domba yang tumbang adalah domba yang terguling dan tidak dapat berdiri sendiri. Itu yang tadi kita dah bincang. Dan mereka memang mudah jatuh. Macam orang-orang jemaat di sini sekarang, ada kalanya mereka senang tumbang, jatuh kerana material. Sekarang terutamanya orang-orang muda. Tangan dia mesti bawa handphone. Handphone. Kalau tak ada handphone, mereka gelisah. Tak tahu macam mana. Tak tahu macam mana. Tidak boleh dipisahkan. Tidak boleh dipisahkan. Jangan pisah. Ya. Ya, tak boleh. Material. Material. Ya. Kenapa begini? Kerana terlalu banyak kapas. Mereka belum balik tu masa. Tidur. Mereka ni tidur. Yang tidur dulu. Tak buka mikrofon dulu. Tanya soalan. Terlalu banyak bulu. Banyak bulu. Ataupun terlalu gemuk. Banyak bulu. Bukan banyak bulu, banyak kapas. Kapas adalah after dia proses. Saya baru tahu kalau itu domba, kalau domba itu tidak dikasih lari dia punya bulu, Kapas. dia takkan gemuk. Dia cuma orang kasih lari itu dia punya kapas supaya dia cepat gemuk. Sebenarnya tubuh badan mereka sama juga, saiz sama juga. Kerana kapas yang menjadi mereka gemuk. Nampak gemuk, tapi apabila cukur badan kecil. Bulu dia. Bulu saja, gempur lah. Gebu. Ya. Dan apabila terlalu gebu, mereka tak larat jalan. Nampak tak? Jemaat-jemaat kita juga mempunyai tabiat yang sama.
terlalu banyak material. Ada kalanya pemimpin-pemimpin, pastor juga sama. Jangan hanya ingat jemaat, pastor juga sama. Dia ada laptop baru, saya pun nak laptop baru. Dia ada handphone baru, saya pun nak handphone baru. Tengok dia, gaya dia berlainan. Jalan tu nak, saya pun nak ikut dia jalan macam ni. Jangan terlalu gemuk. Cukurkan dia. Cukurkan lemak. Bukan cukurkan bulu, cukurkan lemak. Bulu rambut. Ya. Faham? Okey. Apakah prinsip yang lain? Gembala memimpin domba. Gembala memimpin. Ya. Dan ketika dia menaruh dombanya sendiri, dia berjalan di depan mereka dan domba-domba itu mengikuti dia. Kenapa domba-domba boleh ikut? Kerana suara. Domba-domba mengenali suara gembala tu. Sama juga apabila kita menjadi pastor, jemaah-jemaah ikut suara kita. Tapi masalah sekarang, terutama Inggeris, di internet terlalu banyak sermon-sermon khotbah dari Amerika lah, semualah, Australia lah. Best. Mana boleh saya lawan? Beribu-ribu orang ikut mereka. Ada kalanya jemaah-jemaah ikut. Ada yang pernah tanya saya, Pastor, pernah tak Pastor dengar mereka berkhotbah? Tak. Mereka best lah, bagus lah semua. Domba macam ini tak boleh diharap. Di depan gembala juga cakap. Yalah, di tempat sakit hati. Sakit hatiku. Kapuran begitu ya. Kau dengar di sini dan dengar sana. Ya. Tapi apabila jemaat mereka loyal betul, sejak setia, ya, mereka ikut suara gembala. Ya. Right? So kita harus mendahului domba. Kenapa mereka ikut kita? Kerana kita mempunyai makanan yang baik. Ya. Terutamanya kita membuat persembahan. Oleh itu saya nak tahu. Nak tengok cara-cara kamu semua menyedia khotbah kamu. Adakah khotbah kamu mempunyai isi macam rekan-rekan, jangan ikut tajuk. Tajuk tak penting. Itu bagus juga tajuk, ya, tajuk yang menarik perhatian, tapi isi. Makanan, tengok elok, makan ada basi. Cantik di luar. Ya, apakah isi? Orang tahu, jemaat tahu berapa masa yang kamu luangkan untuk menyediakan satu khutbah. Jangan ingatkan jemaat bodoh. Tidak. Mereka tahu. They will know. Mereka tahu. Mereka tahu berapa peluh, ya, kamu masukkan. Mereka tahu. Cincailah, tak apalah. Satu minggu tak peduli, hari Sabtu pukul 9 selepas makan malam baru sedia nak menyediakan khutbah untuk hari Ahad. Ya. Jangan ingat jemaat tak tahu, mereka tahu. Mereka tahu, faham? Macam sekarang saya sudah siapa ada chat? Ya. Hari ini ataupun esok saya sudah sedia, ya, cari point untuk ubahan saya untuk hari Ahad. Dah mula. Jangan tunggu. Ya. Tapi lagi elok
kalau kamu sebagai seorang pastor di gereja, apa yang saya pernah beritahu kamu semua kan, saya guna siri. Satu siri 2 bulan, satu siri 2 bulan ke 3 bulan, ikut siri. Sekarang saya masuk buah rohani, fruit of the spirit. Itu pun dah 9 minggu, dah 2 bulan. Prinsip dan teknik mengajar. Prinsip dan teknik mengajar. Ya, pernah kan. Ya. Kalau kita jadi pastor senang, ya, ikut siri. Kalau tidak tiap minggu tengah, apa yang saya nak berkhotbah semua tak ada haluan. You know, macam cinta kata cinta cincai. Suka khotbah ini, khotbah jangan ada satu siri yang elok supaya jemaat-jemaat ataupun domba-domba dapat menerima sepuasnya. Saya sudah habis Efesus bab 5 tentang duniawi. Ya, apakah iaitu kekerasan, kemarahan, idol worship, penyembahan semua dah. Sekarang masuk ya buah rohani. Lepas tu Efesus 6 tentang spiritual warfare. Ikut sini. Systematic. Jemaat pun senang. Lepas ini saya sediakan mereka. Selepas Efesus saya akan berkhotbah guna Petrus 1 dan 2. Okey. Mereka sedia. Alright? Gembala bukan sebagai tuan atas warisan Tuhan, tetapi menjadi contoh bagi kawanan. Kitalah contoh. Sebagai pastor, dia example. Example untuk mereka. Supaya mereka boleh ikut. Ada soalan semua? Ada? Gembala melayan dengan rela hati. Beri makan kawanan domba Allah yang ada di antara kamu dengan mengawasinya, bukan dengan paksaan, tetapi dengan suka rela. Kalau dah terpaksa, janganlah jadi pastor. Jangan jadi gembala. Nanti naas. Anda harus memimpin kerana anda ingin memimpin, memenuhi panggilan anda dengan sukarela. Bukan kerana tak ada kerja lain ataupun gaji di gereja lumayan. Gaji di gereja memang tak lumayan, tak selumayan luar kan. Ya, tapi kita rela hati, kita suka. Ya, apabila kita nampak jemaat mereka tumbuh, kita senang hati. Ya, kita tidak, ya wow. Kalau ada jemaat-jemaat datang pada kita katakan, pastor saya nak ikut menjadi gembala, wow. Saya ikut untuk melayan di tempat lain, wow. Ya, kita senang hati. Kan itu tujuan kita, supaya ada lebih orang menjadi menjadi gembala, menjadi pastor, menjadi pemimpin. Ya. Okey. Saluji ya. Sebelas, gembala menggadai nyawa bagi domba. Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya.
Dalam gereja sama juga, ada kalanya nyawa jemaat di tangan kita. Ya. Kita harus jaga mereka. Dan kalau ada jemaat yang keluar dari gereja, dari kawanan domba-domba, kita harus memberi satu jawapan. Kenapa? Mungkin sekarang kamu semua pun pernah dengar banyak gereja ada masalah. Mereka harus beri jawapan. Yesus adalah satu-satunya pengorbanan yang diperlukan kerana dosa umat manusia. Yesus menjadi gembala baik sampai dia memberi hidup dia, nyawa dia. Ya, benar tak? Memberi hidup dia, berkorban untuk kita semua. Oleh itu kita harus mengorbankan keinginan diri sendiri dan mengambil berat hal untuk orang lain. Mengambil berat bukan menjaga kain orang lain. Bukan jadi busybody. Kepo, jangan jadi busybody. Tapi busy for other people. Not busybody, but busy for the body. Kita mengambil berat tentang orang lain, bukannya menjaga kain orang lain. Ya. Itu tak penting. Kenapa mungkin cari bergaduh dengan suami kenapa suami jangan. Berdoa untuk mereka. Mereka ada masalah di tempat kerja, berdoa untuk mereka. Kenapa? Kalau kita boleh tolong dengan nasihatkan mereka lagi elok. Kalau tidak dapat, kita berdoa untuk mereka supaya Tuhan akan menolong mereka. Amen, right? Nombor 12, gembala melindungi domba. Tadi kita ada katakan sedikit ya, pencuri tidak datang tetapi untuk mencuri dan membunuh dan untuk menghancurkan. Yohanes 10. The thief come to steal, kill and destroy. Betul kan? Bukan hanya mencuri, membunuh lagi, menghancurkan. Ayo, curilah, okeylah, tak apalah. Tapi membunuh. Yohanes 10:11 katakan pada Son of Man come to give life and life more abundant. Ya, abundant life. Orang upahan melarikan diri kerana dia orang upahan dan tidak peduli pada domba. Tak peduli. Orang upahan. Kita pastor, ingat sini ya. Ya. Kamu sebagai pastor di gereja-gereja, kamu bukan orang upahan. Ya. Bukan hanya sekadar dapat upah, kan? Tapi kamu gembala. Ada upah, tak ada upah, kita menggadaikan hidup. Ada kala kita tak selesa, tak, ayah, sekarang masa saya dah tidur lah, masa kacau tadi. Saya pernah dengar, ada pastor kata, member tak boleh call saya dari pukul 4 petang sampai pukul 8, masa saya rehat. Begini. Saya kurang lah, telefon saya kurang off lah. Ada kalau dia off juga untuk sementara kerana dah lama tak off phone lah. Rehatkan telefon lah untuk restart ke semua. Itu kerja kita. Ya. Saya ada satu course ya, saya nak buat tentang bukan hanya kepimpinan penting, tapi pastoral ministry. Dan kepimpinan ini ya, ada link ya dengan pastoral ministry. Itu memang penting. Pastoral ministry. Baik. Pastoral ministry. Alright. Seorang gembala yang baik akan bersama dombanya dan melindungi mereka tidak kira berapa upahnya. Upah tak penting. Yang penting ialah cara-cara kita menggadai hidup. Oleh itu, harap kamu semua dengar, kamu 11 orang di sini, ya. Masa kamu tak penting. Masa domba-domba penting.
The time sangat important. Penting tapi tak sepenting domba-domba. Saya tahu kata orang inginkan masa mereka sendiri, tapi masa kita tak sepenting. Tak. Kita sudah memberi hidup kita, menggadaikan. Okay? Ada apa soalan? Kalau tidak, mungkin kita boleh baca Yeskiel 34. Di sini kamu semua akan baca Yeskiel 34. Nanti kita ada bincang. Bincang tentang Ezekiel 34.